Angin kencang barat daya dengan kelajuan 40 hingga 50 km sejam serta gelombang hingga 3.5 meter dijangka berlaku di perairan Perlis, Kedah dan Pulau Pinang hingga Ahad 15 Julai ini. Jabatan Meteorologi Malaysia dalam pernyataan hari ini berkata, angin kencang itu dijangka turut melanda perairan Selat Utara Melaka, Samoy, Selatan Kondro, Selatan Reef North dan Labuan. Kenyataan itu menyebut keadaan angin kencang dan laut bergelora ini berbahaya kepada aktiviti bot kecil, aktiviti rekreasi laut dan sukan air. Selain itu, angin kencang selatan yang kuat 50 hingga 60 km sejam serta ombak tinggi mencapai 4.5 meter dijangka berlaku pada perairan Phuket, Utara Kondro, Utara Reef North, Layang-Layang dan Palawan. Keadaan ini turut berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuk perkhidmatan memancing dan feri.